Okey, kita sambung lagi. Macam mana kita nak tukar nombor bulat pula kepada perpuluhan juta? Untuk menukarkan nombor bulat kepada perpuluhan juta, kita akan menggunakan teknik lompat 6. Apa maksud teknik lompat 6? Kita akan lompat sebanyak 6 kali. Okey. Contohnya diberi nombornya adalah 267 sifar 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 sifar. Kalau kita sebut dalam perkataan, nombornya ialah 2,670,000. Macam mana nak tukar kepada nombor perpuluhan juta? Senangnya kita lompat sebanyak 6 kali bermula dari belakang. Lompat 1, 2, 3, 4, 5, 6. Dan seterusnya yang ke-6 tu yang penamatnya kita letakkan titik perpuluhan. Okey, sekarang kita dah selesai melompat sebanyak 6 kali dan kita dah dapat hasil nombor bulat berkenaan tukarkan kepada perpuluhan juta bersamaan 2.67 juta. Sifar yang kat belakang ni tak payah tulis, tak perlu tulis sebab dia tiada nilai dalam nombor perpuluhan. Jadi 2,670,000 kalau ditukarkan kepada perpuluhan juta bersamaan dengan 2.67 juta. Okey. Tapi ya, kenapa kena lompat 6 kali? Ha, mesti kamu nak tahu kenapa kena lompat 6 kali sebenarnya. Sebab apa cikgu lompat 6 kali? Sebenarnya penukaran nombor bulat kepada perpuluhan juta. Kalau kita nak tukarkan nombor bulat kepada perpuluhan juta, kita perlu bahagi dengan sejuta. Kita tengok nombor sejuta ada berapa sifar? Ada 6 kan? Sebab tu cikgu lompat sebanyak 6 kali. Itu memudahkan kamu. Satu teknik yang sangat ringkas. Okay, kita tengok contoh yang kedua. Dibaginya nombor 68,000, tidak sampai 1 juta pun. Tapi kamu perlu tukarkan kepada nombor perpuluhan juta. Okey, kita lompat sebanyak 6 kali. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Yang ke-6 kita letakkan titik perpuluhannya. Kalau kamu tengok ada ruangan kosong yang tiada digit, kita isikan dengan digit sifar. Dan di hadapan nombor titik perpuluhannya, kita juga perlu isi dengan digit sifar. Jadi 68,000 kalau ditukarkan kepada perpuluhan juta bersamaan sifar perpuluhan sifar 68 juta. Tengok contoh yang ketiga. Diberi nombornya ialah 1,200,000. Ingat kita guna teknik lompat 6. Kita lompat sebanyak 6 kali. 1, 2, 3, 4, 5 dan 6. Selesai melompat sebanyak 6 kali, kita letakkan titik perpuluhan. Okey, titik perpuluhannya di situ. Jadi kita dah tahu hasilnya 1,200,000 kalau ditukarkan kepada perpuluhan juta bersamaan 1.2 juta. Cikgu tak sebut nilai sifar yang banyak kat belakang ni sebab dia tiada nilai. Jadi 1,200,000 bersamaan 1.2 juta. Okey, sekarang dah selesai pembelajaran kita hari ini. Cikgu harap kamu boleh faham dan dalam latihan nanti buat betul-betul. Dia harap mendapat markah penuh. Okey. Sekian saja. Kita sambung minggu depan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.